Sementara itu, Kementerian Dalam Negeri sedang memantau sebuah portal berbahasa Melayu yang diwujudkan bagi meraih sokongan untuk militan Daesh. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata portal 20 halaman itu cuba disebarkan ke Asia Tenggara. Pemantauan dilakukan unit cawangan khas PDRM terhadap semua kaedah komunikasi yang digunakan termasuk dalam talian. Dan jika terdapat mana-mana individu yang mencetak secara hard copy dan download daripada bahan yang diperolehi dari internet ini, kita akan menggunakan undang-undang melalui akta mesin cetak dan beberapa akta yang lain untuk diambil tindakan. Saya menyeru orang ramai untuk tidak melayari apatah lagi mencetak bahan-bahan berkenaan untuk sebaran. Lebih 90% bahan sebaran propaganda militan Daesh menggunakan media sosial kerana generasi Y mudah dipengaruhi melalui kaedah tersebut. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian ketika menghadiri perayaan Hari Guru Peringkat Daerah Hilir Perak 2016 di Dewan Gemilang Sekolah Menengah Sains Bagan Dato' Perak.